Malam itu gelap pekat, tanpa sebutir bintang pun yang berani menampakkan diri di langit. Di hujung kampung yang sunyi sepi, sebuah rumah kayu usang berdiri kaku di sela-sela pokok besar, seolah-olah menyimpan 1001 rahasia yang tidak patut diketahui oleh manusia biasa. Angin malam bertiup perlahan, membawa bau tanah lembab dan sesuatu yang lebih busuk, bau kematian yang belum berlaku. Rumah itu kelihatan seperti tidak berpenghuni, namun penduduk kampung tahu ada mata yang sentiasa memerhati dari celah tingkap yang tertutup rapat. Dalam dunia mistik yang tersembunyi daripada pandangan mata kasar, ada satu peraturan yang tidak tertulis, tetapi sangat digeruni oleh mereka yang tahu. Setiap perbuatan jahat mempunyai harga yang mesti dibayar. Dan kadangkala, bayarannya bukanlah uang ringgit. Sebaliknya, nyawa si pelaku itu sendiri. Santau bukan sekadar cerita dongeng orang tua untuk menakutkan anak kecil. Ia adalah realiti gelap dalam masyarakat kita, satu bentuk penganiayaan halus yang mampu meranapkan hidup seseorang tanpa meninggalkan jejak fisikal. Malam ini, kisah yang bakal diceritakan bukan tentang mangsa yang tidak berdosa. Ini adalah tentang nasib tragis seorang pengamal ilmu hitam yang akhirnya tewas di tangan peliharaannya sendiri. Penduduk kampung tidak akan pernah melupakan bagaimana tubuhnya ditemui. Satu peringatan keras tentang konsep ilmu macan tuan. Namun, sebelum pengakhiran ngeri itu berlaku, kita perlu kembali ke masa lalu, ketika dia masih berada di puncak kuasa dan ditakuti oleh semua makhluk, baik yang nyata maupun yang gaib. Penduduk kampung memanggilnya Pak Jali. Sosok tubuhnya kurus melidi, namun auranya cukup untuk membuatkan sesiapa sahaja berasa seram sejuk hingga ke tulang hitam. Matanya tajam dan merah, seperti mata helang yang sentiasa memburu mangsa dalam kegelapan. Dia tinggal bersendirian, jauh dari heret pikak manusia, di sebuah pondok yang dikelilingi semak samun yang tidak terurus. Tiada siapa yang berani mendekati kawasan rumahnya, apatah lagi menegur sapa jika terserempak di jalanan. Bimbang terkena tempias sial atau penyakit misteri yang tidak ada obatnya. Reputasi Pak Jali sebagai dukun santau yang paling kejam sudah tersebar luas ke seluruh daerah. Dia pakar dalam santau angin dan santau tujuh, dua jenis serangan yang paling sukar diobati oleh perubatan modern maupun tradisional. Dikatakan bahwa dia tidak pernah gagal melumpuhkan sesiapa yang dibayar untuk disakiti. Mangsa-mangsanya akan menderita sakit yang pelik, muntah darah bercampur kaca, atau hilang akal sebelum menemui ajal dalam keadaan yang menyeksakan. Bagi Pak Jali, penderitaan orang lain adalah sumber kekuatannya, satu bentuk makanan jiwa yang memuaskan nafsu serakahnya. Segalanya bermula pada satu malam yang hening, apabila seorang pelanggan misteri datang mengetuk pintu rumahnya. Lelaki itu datang dengan kereta mewah yang diparkir jauh di jalan besar, berjalan kaki dalam kegelapan untuk menyembunyikan identiti. Dia membawa tawaran yang sangat lumayan, satu beg berisi uang tunai yang mampu mengubah hidup sesiapa sahaja dalam sekelip mata. Tugasnya mudah tetapi berbahaya. Dia mahu menjatuhkan seorang pesaing perniagaan yang semakin maju, seorang lelaki yang dikenali sebagai orang alim dan kuat amalannya. Pelanggan itu dengan suara yang bergetar menahan takut, memberi amaran bahwa sasarannya bukan calang-calang orang. Mangsa dikatakan mempunyai pendinding diri yang kuat, hasil daripada amalan agama yang istiqomah dan doa yang tidak putus-putus. Namun, amaran itu hanya masuk telinga kanan dan keluar telinga kiri Pak Jali. Keangkuhan telah menguasai dirinya sepenuhnya. Dia ketawa sinis, memandang rendah kepada kebimbangan pelanggannya. Dia menerima tawaran tersebut tanpa menyiasat latar belakang mangsa dengan teliti.
terlalu yakin dengan kekuatan pendamping yang telah dipeliharanya selama berpuluh tahun. Baginya, tiada dinding doa yang tidak boleh ditembusi oleh ilmu hitamnya yang dianggap paling ampuh di rantau itu. Persiapan untuk ritual itu bermula pada malam Jumat yang kelam. Di dalam bilik khas yang hanya diterangi cahaya lilin malap, Pak Jali mula menyusun bahan-bahan santau yang menjijikkan. Serbuk kaca yang ditumbuk halus daripada botol-botol lama, miang buluh yang gatal, dan ramuan kotor daripada bangkai binatang berbisa disusun rapi di hadapannya. Setiap bahan itu dipilih dengan teliti untuk memastikan kesakitan yang maksimum kepada mangsa. Bau hanyir darah dan bangkai mula memenuhi ruang bilik. Satu aroma yang sudah sebati dengan hidupnya. Suasana malam itu terasa lain macam. Alam sekeliling Siolewala memberi amaran melalui bunyi burung hantu yang bersahut-sahutan dengan nada yang menyeramkan, seakan-akan meratapi nasib yang bakal menimpa. Angin di luar bertiup kencang secara tiba-tiba, memukul dinding rumah dengan kasar dan songsang, seolah-olah Cuba menghalang perbuatan terkutuk itu. Tetapi Pak Jali tidak peduli. Hatinya sudah mati daripada sebarang rasa takut atau belas kasihan. Dia duduk bersila, memulakan bacaan mantra kuno yang menyeru semangat jahat untuk hadir membantunya. Asap kemenyan mula berpusar, membentuk bayang-bayang ngeri di dinding kayu. Dengan mata yang terpejam rapat, dia membayangkan wajah mangsa dengan penuh kebencian. Dia menyeru agar angin membawa bisa santau itu terbang merentas malam, terus ke tubuh sasaran untuk merosakkan organ dalaman dan menghancurkan hidup musuhnya. Saat dia menghembuskan nafas terakhir mantra itu dengan tempikan yang kuat, dia merasakan satu kepuasan yang jahat, yakin bahwa tugasnya telah selesai. Dia tersenyum lebar, tidak sadar bahwa malam itu adalah titik permulaan kepada kehancuran dirinya sendiri yang tidak dapat dielakkan lagi. Detik kemenangan yang disangka Pak Jali itu rupa-rupanya hanyalah permulaan kepada sebuah mimpi ngeri yang tidak berkesudahan. Asap kemenyan yang sepatutnya terbang keluar mencari mangsa, tiba-tiba berhenti berputar di udara, seolah-olah melanggar satu tembok gaib yang tidak dapat dilihat. Asap tebal itu berpusar ganas dan berpatah balik, menerkam tepat ke arah wajah Pak Jali. Dia tergamam, matanya terbeliak melihat pantulan serangan sendiri. Belum sempat dia bertindak mematikan mantra atau membakar kemenyan penawar, dadanya terasa seperti dihentam oleh tukul besi yang berat. Nafasnya tersekat serta-merta. Rasa panas yang membara mula menjalar dari kerongkong terus ke perut, membakar setiap inci organ dalamannya tanpa belas kasihan. Seolah-olah dia baru saja menelan bara api yang menyala. Dia terbatuk keras, dan apa yang keluar dari mulutnya bukanlah air liur, tetapi darah hitam pekat yang berbau busuk, sama seperti bau bangkai yang digunakannya tadi. Pak Jali menyadari dengan penuh ketakutan bahwa pagar mangsa kali ini terlalu ampuh, dilindungi oleh cahaya keimanan yang tidak mampu ditembusi oleh kegelapan sihirnya. Namun, masalah yang lebih besar sedang menanti. Pendamping yang selama ini taat kepadanya kini mula menuntut hak. Makhluk itu kelaparan. Apabila ia gagal mendapatkan darah mangsa yang dituju, ia berpaling kepada satu-satunya sumber nyawa yang ada di situ tuannya sendiri. Perjanjian lama telah berubah menjadi ancaman maut. Rumah usang itu menjadi penjara penyiksaan selama 3 hari 3 malam. Tiada siapa yang mendengar jeritan lolongan Pak Jali yang memecah kesunyian malam. Ditelan oleh hutan tebal yang menjadi saksi bisu. Dia muntah tanpa henti. Bukan sekadar darah. Bunyi detingan logam jatuh ke lantai kayu mengiringi setiap muntahannya apabila paku karat dan jarum halus mula keluar dari tekaknya, melukai lidah dan gusi
sehingga hancur. Setiap kali dia coba bangun untuk melarikan diri, kakinya menjadi lumpuh, seolah-olah dipaku ke lantai kayu oleh tangan gaib yang kuat. Dia merayu kepada semangat peliharaannya dalam kepayahan, menjanjikan pelbagai sajian lain, tetapi makhluk itu sudah tidak peduli. Perjanjian darah telah dimungkiri, dan bayarannya adalah nyawa. Keadaan mental Pak Jali hancur sepenuhnya. Dalam kegelapan bilik itu, dia melihat beang-beang hitam yang dahulunya dikawal kini membesar dan menyeringai ganas. Lembaga-lembaga itu datang mencekik lehernya, mencakar kulitnya yang semakin rebut. Dia merasakan dagingnya disiat-sayat dari dalam. Satu kesakitan yang tidak terperi azabnya. Dia tahu ajalnya sudah tiba. Bukan dengan tenang, tetapi dalam keadaan terhina dan tersiksa. Persis seperti mangsi-mangsa yang pernah dianiayanya dahulu. Hanya selepas bau busuk yang meloyakan menusuk hidung penduduk kampung yang lalu lalang berhampiran semak itu, barulah nasib Pak Jali diketahui. Beberapa orang pemuda memberanikan diri memecahkan pintu rumah yang terkunci dari dalam. Pemandangan yang menyambut mereka cukup untuk membuatkan lutut sesiapa sahaja menggeletar. Mayat Pak Jali ditemui meringkuk di sudut bilik ritual dalam keadaan yang sangat menyedihkan. Tubuhnya lebam kebiruan, dari hujung kaki ke kepala Shiriola dipukul bertubi-tubi, manakala kulitnya kelihatan hangus dan melepuh seperti terbakar. Walaupun tiada api yang menyentuhnya, matanya terbeliak memandang siling, membekukan ekspresi ketakutan yang amat sangat pada saat akhir nyawanya dicabut. Tiada tanda pencerobohan fisikal, tiada kesan pecah masuk, mengesahkan kepada semua yang melihat bahwa pembunuhnya adalah sesuatu yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar, tetapi kesannya nyata dan mematikan. Kematian tragis Pak Jali menjadi bukti hidup bahwa kejahatan akhirnya akan memakan diri sendiri. Tiada kuasa gelap yang mampu menandingi kekuasaan Tuhan, dan setiap niat jahat pasti akan pulang kepada tuannya dengan impak yang jauh lebih dahsyat. Kisah ini harus menjadi sempadan kepada kita semua agar tidak sesekali mendekati amalan syirik atau kyuba, menganiaya orang lain demi kepentingan duniawi. Risikonya bukan sahaja kehancuran di dunia, tetapi membawa kepada kesengsaraan yang kekal apabila nyawa berpisah dari badan. Ingatlah, pendinding terbaik bukanlah azimat atau tangkal, tetapi hati yang bersih dan pergantungan penuh kepada Yang Maha Esa. Jika Anda mahukan lebih banyak kisah pengajaran dan misteri seperti ini, jangan lupa tekan butang like dan subscribe.